Sementara itu, Dato' Abang Johari Tun Oping memberi jaminan bahawa rundingan untuk mengembalikan hak Sarawak akan diteruskan. Kata beliau, ini tidak berubah meskipun terdapat peralihan kerajaan di peringkat persekutuan. Saya memberi jaminan perundingan dengan Putrajaya untuk mengembalikan hak-hak Sarawak seperti yang terhakis rundingan dengan Petronas dan sebagainya akan diteruskan. Saya ucap terima kasih di atas sokongan dan doa tuan-tuan dalam kes baru-baru ini di mana pihak Mahkamah Federal telah menyembelih kepada kita.